Lambakan buku alternatif atau buku indie, kemasukan buku-buku bercorak alternatif ke dalam arus penulisan tanah air mencuri minat serta perhatian golongan muda. Bagaimanapun, corak penulisan yang lebih tulus atau jujur yang melampau dikuatiri menyumbang kepada pengaruh buruk kepada si pembaca. Ikuti pendedahannya bersama wartawan pelatih Azrida Yusof. Istilah buku independen atau indie itu sendiri terhasil berikutan bentuk penulisan, cetakan, reka bentuk kulit sehinggalah kepada jualannya kesemuanya dilakukan oleh barisan penulis syarikat itu sendiri semenjak penubuhan Legend Press bermula pada Julai 2011 sebanyak 40 jilid buku telah berjaya dikeluarkan di bawah syarikat penerbitan ini dan antara yang mendapat sambutan paling hangat adalah seperti buku ini yang berjudul lelaki eksistensial Buku ini mengandungi 40% penggunaan bahasa pasar selain turut membangkitkan isu-isu sensitif yang berlaku dalam kehidupan seharian. Namun persoalannya, bagaimanakah corak penerimaan masyarakat terhadap buku alternatif khususnya golongan remaja? Barisan penulis lebih gemar mengangkat elemen seperti percintaan, dendam dan sinis ke dalam bentuk puisi dan cerpen. Mereka berpendapat dengan wujudnya buku yang bersifat realistik, berani dan ekspresif serta berkonsepkan santai ini mampu memberikan lebih banyak pilihan kepada pembaca. Meskipun budaya membaca turut dilihat semakin mendebal dalam kalangan remaja namun pada masa yang sama tulisan-tulisan ini turut menonjolkan sisi gelapnya. Kita lihat kalau apa ini, remaja ini merupakan pelapis masa hadapan kan golongan inilah yang kita nak terapkan apa ni kecintaan terhadap bahasa Melayu itu sendiri. Kalau golongan ini sudah celaru penggunaan bahasanya, kita khawatir pemimpin pada masa akan datang merupakan golongan yang bahasanya bercelaru. Bagi Muhammad Aisamuddin Mat Asri atau nama penanya Aisaling Long, segala bahan bacaan berunsurkan indi dianggap permulaan awal bagi merangsang minat membaca terutamanya golongan remaja. Kalau so, bila kita tanya macam mana buku yang uh, thriller, buku yang berunsurkan gana-gana, so sebenarnya dia orang lebih kepada uh, tertarik dengan buku-buku begitu, bukan terpengaruh. Kebebasan bersuara juga jelas dilihat menerusi halaman-halaman buku ini yang menggunakan pakai bahasa pasar dan perkataan-perkataan dalam percakapan seharian. Penggunaan bahasa pasar yang digunakan menjadi sumber kekuatan buku-buku alternatif. Ini kerana remaja dikatakan mampu menggambarkan idea-idea penulis dengan pengalaman sebenar mereka. Keterbukaan kita sendirilah untuk kita terima yang mana baik yang mana buruk. Uh, benda tu kita sendiri yang kena kawal. Uh, kita baca yang mana baik kita ambil, yang mana buruk tu kita jadikan sepadan. Proses penerbitan buku alternatif sama seperti buku-buku lain yang perlu mendapatkan nombor buku piawaian antarabangsa ISBN. Malah mereka dikehendaki menghantar lima naskah salinan ke perpustakaan negara bagi tujuan rujukan. Maka persoalan penggunaan bahasa yang keterlaluan serta terlalu terbuka tidak perlu dijadikan sebagai isu. Ini kerana semua bergantung kepada tahap keterbukaan individu serta minat masing-masing. Dengan harga maksimum RM20, buku alternatif yang sentiasa menampilkan kupasan cerita penuh kejutan pastinya berbaloi untuk dimiliki. Azrida Yusof, NTV 7.